السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا طلاب؟ أرجو لكم في صحة دائما إن شاء الله. صباح الخير، صباح النور. ما هذا اليوم؟ اليوم يوم الأحد. طيب، سنواصل درسنا لمادة اللغة العربية للصف الرابع لأسبوع العاشر. موضوع سندرس اليوم أحسنتم هو أسماء الإشارة للقريب. أسماء الإشارة للقريب. انظر في كتابكم في صفحة 120. Baik, belajar. Jadi hari ini kita akan belajar tajuk Asma ul Isyarah. Isim isyarah ataupun isim isyarah. Lil qarib tu untuk yang tunjuk kata isyarat yang dekat. Okey. Qad darastum fi sanatil ula, sanatil saniya, sanatil salisah. Ismul isyarah. Mislu haza, hazihi. Okey. طيب يا طلاب الآن أعطي إليكم أسماء الإشارة للقريب. كل الكلمات وأسماء الإشارة للقريب. سأقرأ ثم اتبعوني. Jadi ya طلاب ustazah berikan kepada kamu perkataan أسماء الإشارة للقريب. Kata isyarat yang dekat. Jadi ustazah akan baca kemudian itu ikut. أولا هذا هذا هذا. ثانيا هذه هذه هذه. ثالثا هذاني هذاني هذاني. رابعا هاتاني هاتاني هاتاني. خامسا هؤلاء هؤلاء هؤلاء. إذن طيب يا طلاب الآن سأشرح عن أسماء الإشارة للقريب. هي توجد المذكر والمؤنث. Okay, jadi saya akan terangkan apa itu asma ul isyarah lil qarib. Asma ul isyarah lil qarib adalah kata isyarat yang dekat. Dia ada untuk muzakkar dan juga muannas. Okey. Seperti yang kita dah belajar, kalau dalam bahasa Arab, muzakkar ni maksudnya perkataan itu biduni ta'ul marbutah kat belakang. Tanpa ta' marbutah di belakang kalimah. Okey, kalau mu'annas ada ta' marbutah di belakang. Itu beza muzakkar dan juga mu'annas. Nanzuru ila al-muzakkar awalan. Okey, jadi kita tengok untuk muzakkar dahulu. Okey, awalan. Perkataan ismul isyarah lil muzakkar haza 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 lil mufradi al muzakkar lil mufradi al muzakkar. Okay, haza ni kegunaan dia untuk seorang seorang dan perkataan dalam bahasa Arab itu perkataan muzakkar perkataan lelaki. Okay, sebagai contoh saya bagi ni seorang pelajar lelaki, tilmizun. Jadi, haza tilmizun. Okey. Hazani, hazani lil musanna muzakkar. Lil musanna muzakkar. Okey, kegunaan hazani untuk dua. Dua orang boleh, dua benda boleh ataupun dua ekor binatang pun boleh. Sebagai contoh, saya bagi dua orang pelajar. Dua orang pelajar. Jadi kita guna haza ni. Okay, yang terakhir untuk muzakkar, perkataan dia haula'i. Haula'i. Okay, haula'i, kegunaan dia adalah untuk perkataan muzakkar untuk orang, lebih daripada dua, tiga ke atas. Ataupun tiga ekor haiwan ataupun tiga benda. Tiga benda.
Okey, jadi kegunaan ismu isyarah yang betul adalah haula'i untuk orang ramai, orang lebih daripada tiga, lebih daripada dua ataupun lebih daripada dua ekor binatang dan juga lebih daripada dua benda. Okey, jadi itu untuk muzakkar. Muzakkar. Al-an nanzuru ila asma'il isyarati lil-qarib lil-mu'annas. Okey, jadi kita tengok asma'ul isyarah lil-qarib untuk mu'annas pula. Okey, awalan. Hazihi. Hazihi. Hazihi, kegunaan dia lil-mufradi al-mu'annas. Lil-mufradi al-mu'annas. Okey, hazihi kegunaan dia untuk seorang. Seorang seorang untuk perempuan ataupun satu benda ataupun seekor. Dengan syarat kalimah itu mesti kalimah mu'annas yang ada ta mabutoh di belakang kalimah. Okey. Sanian, yang kedua, hatani. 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 Okay. Hatani, kegunaan dia lil musanna al mu'annas. Untuk dua tapi untuk perkataan mu'annas perempuan yang ada ta marbutoh kat belakang. Dengan syarat dia ada dua. Sama ada dua orang, dua ekor haiwan ataupun dua benda. Okey. Salisan. Okey, salisan untuk jam'ul mu'annas, untuk jamak. Tapi perkataan itu mu'annas. Okey, perkataan dia sama juga kita guna dengan muzakkar. Haula, haula'i. Jadi ala kulli hal, untuk perkataan haula'i dia boleh guna muzakkar untuk muzakkar dan juga mu'annas untuk lelaki dan juga perempuan. Guna perkataan yang sama iaitu haula'i untuk ramai orang ataupun banyak benda ataupun banyak ekor haiwan. Okey, jadi ini adalah pembahagian asmaul isyarati lil qarib untuk muzakkar dan juga mu'annas. Okey. Ya tulab, qad intahi darasana al-yaum. Okay, jadi untuk PDPR hari ini, okey, ustazah nak yang pertama, entom boleh sebut perkataan asmaul isyarati lil qarib yang lima tu. Haza hazihi, hazani, hatani, haula'i. Okey, sanian yang kedua, entom boleh beza kegunaan dia. Haza, hazani, haula'i untuk muzakkar. Hazihi, hatani, haula'i untuk mu'annas. Okey, jadi itu sahaja PDPR ustazah hari ini. Ila liqa, ma'assalamah.